Wah, Ni budak tadi budak. Haa. Empuk mega kat sini sakit sekejap. Bangang. Perfect. Mana dia? Salah. Mimik. Bagus ya. Ultra kill. Player tu ni banyak shell. Eh dekat tu full dinding tu. Tapi wall eh. Pak. Budi. Sama ada kiri. Aim flag. Wah, satu orang. Satu wall eh. Kat mana? Travel lah. Okay. Satu wall belakang dinding lah bagi. Ada lagi satu wall. Alah. Satu wall eh. Dia datang kah. Yang babi lol. Thank you, Mak. Aku cover, buruk! Tambah sikit. Dah dia lompat atas kau, eh. Cuma aku tahu. Eh, Woody. Tak. Tak kita. Wah. Store satu. Depan store satu. Betul. Itu. Mari. Dia orang baru respawn. Eh, mid. Saw gitu lah. Itu. Itu. Ri. Ma, nama belakang lah. Tolong. Kateri! Tak kita. Ih, babi! Tolong buduri, tak lah. Aku serius ni marah. Marah Eri, aku marah Eri. Eri ada buduri. Dah. Good boy. Ni seorang. Ayam dulu ni. Eh, body ke. Tribok. Oh!
Oh, idola bom. Eh, stop deh. Jabatan, jabatan. Ayam ni. Gigi, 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 gigi. Eh, tribok, tribok. Nama. Yeah. Muka aku. Boring tu.